Jawab soalan saya, Yang Berhormat. Sila respon. Okay. Sila. Adakah barang-barang kemas Yang Berhormat Pekan, duduk. Isteri Yang Berhormat Pekan, duduk. Membawa masuk barang-barang 60 bilion ringgit, adakah GST dibayar untuk barang-barang tersebut? Jelutong sahabat saya, tapi Jelutong ni sejak dia jadi ahli parlimen, dia sangat-sangat beria-ia desperate nak jadi seperti mana mendiang Karpal Singh. Jelutong dulu, yeah. My friend, I had the honor of being in this Dewan with Karpal Singh for many years. You are nowhere near Karpal Singh. You can, I know, I can tell you. Did your ex Prime Minister's wife pay GST, man? Answer the question. Duduk. Oh, jawab soalan saya. Apa Karpal Singh? Dia akan jawab Karpal Singh. Berani, kalau berani, jawab soalan saya. Duduk dulu. Okay, saya tunggu. Duduk. You are making assumptions. No. This is an August House. You are making. Ini adalah Dewan Yang Mulia. Saya berbahas atas fakta. Rakyat merana bayar GST. Isteri Yang Berhormat Pekan tak bayar GST. Baik, Jelutong.